Dajjal punya era sesat, Dajjal punya era degil, Dajjal punya era orang pentingkan dunia. Macam mana kita kalau dengar nanti apa akhir zaman, kalau apa naudzubillah orang boleh berimankan dengan Dajjal, mempertuhankan dia, bagaimana? Dari sekarang dah mula latihannya. Dari sekarang dah mula apa dunia lagi besar. Dari sekarang dah mula lebih lagi apa agama bukan paling besar. Agama bukan paling besar. Nyawa paling besar. Agama paling besar. Nyawa nombor 2. Harta lagi bawah lagi. Agama paling besar. Apapun ukur taranya, memang agama kita bukan agama yang rigid, yang keras. Apa ukurannya kalau sampai agama sampai jadi terancam, hati-hati sekali. Paling-paling kita jaga dalam apa-apa hal sekalipun kita lihat yang berlaku, agaknya apa akibatnya. Taruhlah kita nak main saham sekali ke, ataupun kita nak buka company ke, ataupun kita nak pergi jalan makan angin ke, ataupun kita nak makan mie rebus ke, apa saja kita tengok nombor satu, duit aku kena tipu ke tidak, betul tak? Duit aku kena tipu ke tidak? Sebab kita tengok, oh mahal sangat, sepinggan mie rebus sudah harga sampai RM30, duit aku kena tipu, aku tak beli. Baik, lepas itu kita tengok kalau harganya patut sekalipun, kita tengok nyawa terancam tak? Kesihatan terancam tak? Makan mie rebus, makan mie rebus tapi aku tengok Allah tempat dia punya kotor, nampak ada tikus selalu apa semua, nak makan tak? Tak nak makan walau murah sekalipun. Pasal apa? Ada nyawa terancam. Last sekali, harga bersih, apa harga pun patut, tempat pun bersih, tapi tengok agama dia terancam tak? Tengok kedai ni banyak tukang masak dia, ada non-muslim, ada apa semua, campur-campur semua. Aku bimbang lah. Aku bimbang kalau ada terjejas dalam agama aku, terus tinggalkan. Terus tinggalkan. Agama nombor satu. Jangan agama kau tengok, oh agama fleksibel. Walaupun non-muslim yang masak, tetapi apa kalau halal boleh makan. Walaupun asal kita takut ada terjejas akan agama kita, apa pun perkara. Perkara perubatan baik, perkara kesihatan baik, perkara kewangan baik, perkara kehidupan, pekerjaan baik. Kalau kita nampak sampai agama aku terjejas, baiklah aku ikut agama. Aku takut dengan aku memandangkan agama aku fleksibel, aku jadi twist-twistkan agama aku. Aku pintal-pintalkan agama aku. Tak. Agama fleksibel untuk memudahkan kehidupan kita. Bukan untuk kita pintal-pintalkan ahwal agama. Jadi segala yang keluar tanda-tanda yang sebelum ini kita dah baca, tentang araknya, tentang perempuannya, tentang hiburannya, itu semua tu adalah untuk menjadi apa penyambut, menjadi pintu masuk bagi era kedajjalan, tu usher in, untuk mengiring akan eranya Dajjal. Jadi orang dah terbiasa dengan apa, bukan hanya Tuhan yang maha besar, benda lain lagi besar. Orang dah terbiasa bahawasanya apa perkara-perkara kesesatan lah, perkara-perkara kemaksiatan lah, dah terbiasa sehingga tak boleh lepas lagi. Itu jadi matlamat utama manusia. Baik. Jadi suasana masyarakat kita di hari ini adalah ke arah persediaan menerima kedatangan Dajjal. Persediaan menerima kedatangan Dajjal, to usher in the era of Dajjal. Kerosakan akan terus bertambah banyak. Kerosakan apa ya? Sekarang kita boleh nampak dengan fizikalnya sekalipun. Hatta bangunan-bangunannya pun rosak. Hatta bisnes-bisnes orang pun rosak. Semuanya ya. Kalau dulu setakat kerosakan akhlak saja. Kerosakan akhlak, kerosakan tingkah laku, kerosakan amal. Sekarang sampai kerosakan apa sekalipun, kerosakan kehidupan pun dah rosak. Nanti kita akan lihat sampai bangunan-bangunan pun rosak. Pada kita kalau bangunan masih okey, kereta api masih bergerak, tu namanya belum rosak. Jentera imanmu dah rosak ke belum? Itu rosak pertama. Rosak internal itu rosak pertama. Kemudian rosak sistem kehidupan kita. Kemudian rosak segala hal-hal lain-lainnya semua tu. Yang paling kita takut sekali, rosak sistem agama kita. Ya, baik. Kerosakan akan terus bertambah banyak sehingga apabila Dajjal muncul, orang tidak begitu asing dengan kesesatan yang dibawanya. Dah terbiasa ya. Sekarang aja fahaman-fahaman yang mempermakhlukkan Tuhan. Dah banyak kan? Bilang Tuhan apa boleh di langit, Tuhan boleh di bumi. Pahaman-pahaman yang tak percaya tentang karamah-karamah. Banyak kan? Pahaman-pahaman tak nak muliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak kan? Apabila Dajjal datang, tak susah. Dia tengok, oh tu Tuhan, dulu Tuhan memang di langit, sekarang Tuhan dah di bumi. Tak susah untuk dia nak terima Dajjal. Konsep pemikiran dia sudah begitu. Tolak karamah wali-wali. Kalau kita bilang orang kalau sakit, orang kalau demam, apa kita sembuh, minta Habib ini doakan sembuh pula dengan cepat.
Hujan tak turun, jumpa sama kiai ni, ulama ini, dia doa hujan turun pun cepat. Jangan cakap begitu. Syirik. Allah. Syirik. Tak ada yang turunkan kecuali Allah saja. Jangan percaya itu karamah-karamah. Syirik. Astaghfirullahalazim. Yang doa aku doa kiai, tapi yang turunkan Allah. Yang aku menghadap Habib, tetapi yang turunkan, yang sembuhkan tetap Allah. Tetap Allah. Itu aku pegang. Mana syiriknya? Tetapi tak kasih sebut pun perkara wali-wali. Semua everything direct from Allah himself. Ini wali-wali tak ada kena-mengena. Dia doa ke tak doa, tak ada kena-mengena. Semua Allah direct himself. Nafikan. Nanti kalau dia bilang semua direct from Allah, kita pun tahu semua from Allah. Tapi di situ ada Allah kabulkan doa setengah-setengah hamba-hambanya. Di situ ada permintaan-permintaan orang yang Allah Ta'ala layan sekali. Kerana Allah Ta'ala kasihnya kepada orang-orang tertentu. Kalau kita bilang, no, direct from Allah alone. Direct from Allah alone. Itu bagus tak? Kau dah menafikan sistem Allah Ta'ala juga. Memang kita tahu all direct from Allah, tapi kau dah menafikan sistem Allah. Termasuk di situ ada juga sihir. Ada juga istidraj yang berlaku di kalangan dari hamba-hamba Allah. If you say that everything is from Allah directly, tak ada involve makhluk punya cerita, nanti takdir Dajjal turunkan hujan, Dajjal keluarkan makanan, kau dah bilang ini direct from Allah, all direct from Allah, makhluk tak ada cerita, all direct from Allah, so he must be Allah. Na'udzubillah min zalik. Ya? Kalau kita tahu hujan lantaran siapa? Berkat doa kiai. Dari Allah, tapi berkatnya siapa? Tahu-tahu hujan dari tangan fulan, dan fulan bukan orang alim, fulan bukan orang Islam pun, maka tetap dari Allah, tetapi perantaraannya siapa? Kafir. Dan kafir itu siapa? Jangan-jangan dia Dajjal ataupun kuncu-kuncunya. Allah. Ya. Kalau orang dah mula sekarang ni banyak dah pahamannya yang begitu semua tu, dan mereka rasa mereka selamat. Na'udzubillah. Ada pula yang tukang promosi pahaman-pahaman yang begini. Bahkan di sebahagian masyarakat kemunculan Dajjal adalah merupakan kehadiran seorang tokoh yang sangat-sangat dinanti-nantikan. Our savior, our messiah, our hero. Allah, ya. Bahkan ditengok inilah yang menyelamatkan, Tuan-tuan, saya suka ulangi lagi ya. Saya suka ulangi, Dajjal ni penipu ya. Dajjal ni penipu. Kau kena tahu yang nama tipu tu, tipu. Kau jangan bayangkan Dajjal nanti kalau keluar, matanya sebelah, matanya memang sebelah lah. Kau jangan bayangkan matanya sebelah, mukanya menyeringai, muka macam kita bayangkan dalam gambar-gambar banyak kan. Dajjal matanya satu, mukanya menyeringai, rambutnya merega, dia Dajjal. Dia gitu orang pun lari, orang nampak semua, orang tangkap, kan orang gila ke, ingatkan dia hantu ke ya. Dia keluar, sepesona-pesona wajah dan watak dan penampilan, itulah dia. Kalau ada satu artis yang begitu menawan orang, Dajjal lebih menawan daripada artis itu. Handsome orang, Dajjal lebih menarik daripada orang itu walaupun mata di sebelah saja. Kalau ada ahli politik yang bijak, kalau cakap kami akan bangunkan ini, kami akan tadbir ini semua. Dajjal kalau cakap lebih meyakinkan di kalangan kocar kacir, nanti di kalangan orang tengah kesempitan, kesusahan, kami akan atur ini, kami akan buat ini, kami itu orang tengah, ya tak ya. Ahli politik pun akan ikut cakap dia nanti. Ahli politik pun akan ikut cakap dia sekali. Tapi palsu. Nanti dibilang anda punya negeri sebetulnya dalam masalah. Pentadbiran masalah. Masalah yang disebutkan tu palsu. Sebetulnya tak ada masalah. Dia punya huraian pun palsu juga. Bukan membawa baik. Kita ingatkan obat. Rupanya yang dia bawakan tu racun. Kita ingatkan yang dibawakan tu pemulihan. Rupanya yang dibawa itu adalah pemusnahan. Politik pun nanti dia kacau. Kalau ada orang ahli ekonomi yang handalan, dia akan datang bawa, tuan-tuan negeri anda sebetulnya adalah miskin, di bawah paras kemiskinan, di bawah paras ini, padahal miskinnya tidak. Kita dah tahu yang nama miskin tu macam mana, kita dah tahu yang nama qanaah tu macam mana, cukup apa yang ada. Kita tahu yang nama miskin tu macam mana, kita tahu yang nama fakir tu macam mana, kita tahu yang nama cukup tu macam mana, kita tahu yang nama kaya tu macam mana. Asal kau tak boleh terima zakat saja, itu namanya kau tidak miskin. Kau sudah terjumlah kaya, asal kau tak terima zakat saja, kau sudah kira cukup, kau sudah kira kaya, Kalau sampai kau sudah keluar zakat saja, kau dikira mewah, ya. Tapi nanti orang yang dah keluar zakat sekalipun, orang yang ada savingnya banyak sekalipun, dia bilang sebetulnya anda masih di bawah paras kemiskinan. Anda tak begini, anda akan ketinggalan. Tengok income di negeri mana, income ekonomi anda teruk,
bohong. Dia bilang ekonominya teruk, tetapi tidak. Nanti dia bilang kami ada solusinya, kami akan buka kilang di sini, kami akan buka, pembohong. Dia hanya 4 hari, 40 hari, mana dia sempat nak bikin apa semua. Yang dikatakan kita dalam derita, kita dalam ini semua, bohong. Dan dia punya solusinya pun bohong. Kau ikut dia, makin ranap ekonomi kau. Kalau ada apa pakar perubatan, dia tampil sebagai pakar perubatan. Orang tak sakit, dia bilang sakit. Anda sakit, anda kena kurap, anda kena itu, anda kena semput, anda kena ini. Yang dia cakap sakitnya semua tu bohong. Tak real sakit pun, not real sakit pun, not real sickness pun. Anda sakit, anda penyakit, bukan betul pun, sebetulnya tak sakit pun. Kau sampu gosok minyak cat kapak aja dah hilang dah umpamanya ya. Tapi dia bilang anda sakit dan sakit anda serius dan kronik. Saya ada obatnya, penawarnya. Sakitnya bohong, obatnya pun bohong. Makin pakai, kau jaga sakitnya, kau makin jadi porak-peranda, kau makan obatnya, makin kau teruk, makin kau mati. Bohong semua. Tapi orang percaya dialah pembawa penyelamat nyawa manusia. Kemudian kalau ada apa ahli ekonomi apa semua tadi, dia bilang kami akan bangkitkan ekonomi orang apa semua tu. Miskinnya bohong, ekonominya pun bohong. Kalau apa ehwal sosial nanti dia akan bawa, tuan-tuan kenapa nak perlu berpecah, kenapa berpisah, bukankah kita satu warga dunia, biar kita bersatu. Kita lihat dalam bangsa, dalam grup kami ni, kenapa anda curiga? Ada dalam kami, semua ada dalam kami. Kenapa anda curiga tentang apa yang kebaikan yang kami nak bawa? Anda sudah jadi orang yang kiranya pemikiran sempit. Lihat bersama dengan kami, siapa dalam kami yang ada? Afrika pun ada, Jepun pun ada, Rusia pun ada, Melayu pun ada, Islam pun ada, Ustaz pun ada. Tengok semua dalam kami, tapi semua yang dah angguk dengan dia punya orang. Yang tak ikut dia kira orang yang asing, dia tak ikut orang yang kiranya orang yang tak betul semua tu. Fitnah, dan itu namanya fitnah Dajjal. Kita pun tengok, iyalah kalau dah Ustaz pulan ikut Dajjal sekian, Mufti pulan pun ikut Dajjal, Qadhi pulan pun ikut Dajjal, ya pada ketika itu takut dia. Kalau dah Mufti dan Qadhi pun kita bimbang ya. Kalau dah orang-orang alim pun kita bimbang, ini kan pula orang macam kita tuan-tuan sekalian. Ini kan pula orang-orang macam kita, kena jaga, kena takut ya. Berlindung sama Allah Subhanahu Wa Taala. Berlindung sama Allah Taala, dia punya dia keluar hari pertama 1/3 umat Islam terus ikut dia immediately. Puluhan ribu yang bergelar ulama, tapi semua ulama su' belaka lah. Dari bila? Dari sekarang dah mula jadi su'. Ajarannya tu tak betul dan apa akhlaknya tu tak betul. Na'udzubillah. Terus lari ikut Dajjal. Orang pun tengok, ustaz kita pun ikut, kita berlindung, janganlah ustaz kita ikut dan janganlah kita pun ikut. Berlindung sama Allah Ta'ala ya. Yang dia bawa semuanya yang dia bilang permasalahan yang dikemukakan palsu, penyelesaiannya pun palsu. Tetapi kerana orang sudah panik, orang takut kurang sikit pun dunianya, dan orang nakkan kemewahan dan keselesaan yang teramat sangat, tak boleh istilahnya gigit nyamuk pun tak nak. Maka gigit nyamuk pun orang sangka, wah awak sudah gigit nyamuk, awak sedang ini adalah bahaya sangat besar umpamanya lah ya. Ini sudah macam kalah-kalah dia punya, kalau bilang kena gigit nyamuk macam kalah-kalah kena gigit rimau. Dia kalau sebut, Allah lebih suluh dari kuah. Dia punya perkara yang dia besar-besarkan, perkara sejengkal pada dia tu sedepa. Kalau di sisi Dajjal semua tu, Allah semua. Dan orang akan ikut. Dan kita bilang, nasib baik ikut cakap dia, ekonomi kita akan bangkit. Nasib baik ikut cakap dia, kesihatan kita terpelihara. Nasib baik dah, dia jadi hero. Last dia suruh sembah, kau pun semua sembah sama ramai-ramai. Alhamdulillah min zalik ya. Semua begitu ya. Hati-hati ya. 5 golongan yang very vulnerable untuk jadi Dajjal. Bagaimana kita dengar keterangan daripada Habib Kazim bin Ja'far As-Saggaf, Hadramaut. Katakan 5 golongan yang very vulnerable, kemungkinan besar menjadi pengikut Dajjal. Yang pertama, orang-orang yang akidahnya bukan ahli sunnah wal jamaah, lebih-lebih lagi yang suka mentakwil-takwilkan ayat-ayat mutasyabihat. Ayat mutasyabihat seperti Allah di atas arash, Allah bersemayam di atas kursinya, Allah ada tangan, Allah turun ke langit bumi. Hadis Nabi dan juga ayat Quran, dia pandang ayat gini, dia tengok, kita kena pandang direct, bermakna Allah di atas. Allah Ta'ala di atas arash, makna Allah di atas. Allah tak bertempat. Yang nama atas, yang nama bawah adalah tempat, space. Dan tempat itulah makhluk. Dan Allah Ta'ala tidak lingkungi oleh makhluknya. Allah cipta makhluk.
Allah Ta'ala kalau dilingkungi makhluk tu namanya makhluk, sifat makhluk. Dan Allah Ta'ala tidak bersifat dengan sifat makhluknya. So, kita kena clear sekali kita punya pegangan Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi mereka bilang, kalau gitu Tuhan di atas. Tuhan sendiri bilang dia di atas arash. Arash di atas, bermakna Tuhan di atas. Dia bersemayam, bermakna dia duduk lah, maknanya ada punggung, dia boleh diri, dia boleh duduk. Kalau di atas, kalau dah bilang dia di atas, bermakna dia boleh turun bawah tak? Boleh turun bawah. Nanti kalau nampak Dajjal, dia bilang, kita bilang dia bukan Tuhan. Tuhan mana begitu? Itu Tuhan dulu di atas, sekarang Tuhan dari bawah lah. Kalau kita bilang, apa, ini manusia, kau tengok dia ada bertangan, ada berkaki. Kan Tuhan bilang memang Tuhan, apa, kalau kau datang dengan Tuhan berjalan, dia datang berlari. Kan dia ada kaki lah tu. Astaghfirullahalazim. Dia takwilkan ayat-ayat itu ikut sesuka hati dia. Nanti apa sifat-sifat Allah Ta'ala ditakwilkan ikut sesuka hati dia. Maka sifat Dajjal pun dia mengatakan itu sifat Tuhan. Dia bilang pada kita clear cut, aku tengok tu manusia, bahkan aku nampak bukan hanya manusia jahat tu. Tapi kau boleh mandang itu sifat Tuhan, kau boleh bilang itu sifat Tuhan. Allah, na'udzubillah. Kau boleh bilang itu sifat Tuhan dengan pada apa zaman Dajjal nanti. Ya. Yang pertama, orang yang suka takwilkan ayat mutasyabihat ikut sekendak hati dia. Yang kedua, orang yang tak percaya karamah wali-wali yang kita katakan tadi. Dia kalau bilang no, direct from Allah. Nanti Dajjal keluarkan roti, Dajjal turunkan hujan, direct from Allah, so he must be Allah. Kalau kita bilang ada manusia di situ, ada makhluk di situ menjadi perantara, seperti orang buat sihir, diizin oleh Allah Ta'ala, tetapi diizin oleh Allah, berlaku dengan izin Allah Ta'ala, tapi yang punya kerja siapa? Yang initiate siapa? Tukang sihir. Memang diizin oleh Allah Ta'ala, hujan turun, tapi yang doa siapa? Wali. Tapi kena tengok perantaranya tu siapa? Maka perantaranya tu adalah makhluk yang dimurkai oleh Allah Ta'ala, Dajjal, na'udzubillah min dzalik. Yang ketiga, yang kemungkinan dari Dajjal ialah orang suka keduniaan. Demi selamatkan dunia, demi selamatkan harta, demi semua perkara dunia. Agama last priority. Sekarang kita dah nampak belum agama last priority? Semua dunia dahulu last priority. Maka Dajjal datang bawa dunia. Tak apa agama kita fleksibel, maka agama kita pun kau bikin sesuka hati. Orang yang bikin apa semua untuk dunia. Ustaz-ustaz ceramah pun nak kerana duit, apa pun nak kerana popular, kerana nak apa semua, kerana dunia. Dan Dajjal datang bawa dunia, datang bawa glamour. Itu dia suka. Yang keempat, orang yang terlampau jaga menitik beratkan sangat tentang kesatuan. Jangan kisahlah apa agamanya, bangsanya, janji dia bawa kemanfaatan bersama. Islam terima. Knowledge walau daripada siapa pun kita terima, nasihat daripada siapa pun kita terima. Dia tak cemburu ini orang ni al-maghdub ke ataupun ad-dallin ke. Sedangkan kita dalam hari-hari sembahyang 17 kali kita sebut ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Apa nilai yang kau sebut? Jangan ikut jalan mereka yang dimurkai oleh Allah dan sesat, tetapi kau ikut telunjuk mereka. Apa nilai Rasulullah mengatakan nanti apabila kita akan ikut mereka satu langkah demi satu langkah, masuk lubang biawak pun kita ikut. Itu semua cakapan Nabi. Kau tak apa, itu lain perkara ini kita boleh ikut kerana mereka keahliannya ni. Kita ikut mereka, nak ikut siapa? Macamlah kurang sangat keahlian dalam agama Islam. Dan kalau mereka keahlian ni bidang itu tak dapat pun tak apa sebetulnya. Tak important punya bidang langsung, tapi dia taruh itulah number one punya paling important dalam dunia. Allah, pasal kau pandangkan kesatuan, kau pandang, jangan pandang agamanya, pandang kemanfaatan yang dibawanya. Walau besar punya manfaat pun, tapi kalau orang jahat bukan manfaat, bahkan mudarat lah. Bukan mudarat. Semua firman Allah Ta'ala, kalau orang fasik bawa kenyataan padamu, hendaklah kau menilai, fatabayyanu, pun kau taruh tepi semuanya tu. Allah, ini orang tak sembahyang, kalau sembahyang pun tak baca Fatihah. Kalau baca Fatihah pun tak ada nilai, kan tak pernah menghayati akan Fatihah. Sampai yang dia sebut al-maghdub, ad-dallin, jadi dia punya penasihat, jadi dia punya tukang tunjuk dia, ikut telunjuknya pula. Yang kelima ialah perempuan. Lepas Nabi bilang ikat wanita-wanitamu di tiang pada akhir zaman nanti ya, ikat wanita-wanita semua. Sebab perempuan dia tak tahan. Bang, saya tak tahan bang. Tengok mak saya semua begini. Adik-beradik saya semua begini. Ikutkan cakap awak. Jadi saya jadi asing pada mak saya, pada apa semua. Allah, semua pasal mak bapaknya, keluarganya semua gitu. Bang, saya tak tahan bang. Awak ni ikut dengan pahaman awak. Saya jadi tak selesa begitu begini semua.
nanti bininya yang nak lari, nak ikut sama dia, Dajjal. Kena keluar ikut. Kalau ketika itu, tuan-tuan sekalian, jangan sedih. Kalau ada 2-3 orang bini, 1-2 yang nak keluar, biar keluar. Kalau ada 1 pun cukup lah. Kalau kau hanya ada 1 bini saja, dia nak keluar, keluarlah. Kau tahan sikit, kau menduda sikit saja. Lepas itu, kau kahwinlah bidadari. Habis cerita. Kau dapat ada jodoh lain, kau kahwin. Tak sempat jodoh lain pasal ladang hujung kiamat, kau jaga diri kau baik, nanti kau kahwin bidadari sudah. Kalau perempuan-perempuan macam gini semua, tak mau tahan, dia nak lepas. Agama kau nombor 1. Jangan keranakan dia, okeylah abang ikutkanlah pada agama porak-poranda pun. Perceraian pun satu perkara yang dibenci oleh agama. Perceraian dibenci oleh agama. Tetapi mendampingi perempuan jahat itu lebih berbahaya bagi agama. Begitu ya. Allah, 5 golongan. 5 golongan. Yang pertama, orang yang bukan akidah ahli sunnah wal jamaah. Tak percaya ia takwilkan ayat-ayat mutasyabihat ikut suka dia. Yang kedua, orang yang tak tahu konsep situ ada karamah, di situ ada sihir. Orang tak percaya wali, maka dia pun tak boleh kesan akan sihir. Yang ketiga, orang yang jadi semuanya demi dunia, mabuk dunia number one. Nombor 4 ialah orang tanpa semua pegang semua kesatuan. Memang kita tak disuruh gaduh dengan orang kafir. Selama ni kita ada gaduh, kita tidak. Kita kerjasama lagi, kita bantu meniaga dia, kita sokong lagi, kaya lagi dia. Support lagi semua. Tapi tak segala-galanya di tangan mereka, tidak segala-galanya ikut cakap mereka. Dan yang kelima ialah wanita-wanita. Kerana lemah imannya. Biar anak kita, isteri kita jadi bodoh pun tak apa. Hal itu bukan bodoh. Itulah yang pintar. Keluar rumah tak berani. Campur-campur orang sangat tak berani. Ya. Sayyidina Ali mengatakan 3 sifat bagi wanita bagus, bagi laki-laki tak bagus. Yang pertama berani. Bagi laki-laki bagus, bagi wanita tak bagus. Berani pergi mana semua daring. Oh, saya pergi Penang sendiri naik bas. Amboi beraninya. Tak bagus. Perempuan tanpa berani sangat tak bagus. Saya approach, saya jumpa sama Ustaz Fulan, saya tanya, tak bagus. Perempuan berani sangat tak bagus. Saya siapa bukan kecil tu, saya serang. Perempuan tak bagus. Perempuan berani sangat tak bagus. Nombor 2 ialah sombong, iaitu ramah sangat. Sombong bagi laki-laki tak bagus, bagi perempuan bagus. Sombong tu bukan maknanya sombong angkuh ya, maknanya tu tidak ramah. Bagi laki tak bagus. Laki-laki jumpa orang, apa khabar Haji, baik, semua sihat, dalam majlis semua mana, anak abang semua macam mana, nanti punya kampung macam mana, masjid nanti bagus semua, alhamdulillah, jemaah semua bagus semua. Tak apa. Perempuan tak sembarang orang ditegur siapa. Sama perempuan tak sembarang orang, apalagi dengan laki-laki. Tak sembarang orang dia tegur siapa. Kalau dalam majlis pun, apa khabar Cik Jah, baik ya, sikit. Very reserve maknanya. Tidak begitu ramah dan tidak begitu mudah bercampur gaul. Laki-laki tak bagus. Biar open. Perempuan biar close sikit. Satu lagi, bakhil. Laki-laki bakhil tak bagus. Perempuan bakhil bagus. Nak beli duit tangan, sayang duit. Pasal diorang kalau tangan nak beli shopping, dia jadi pemurah sekali. Nak beli baju, cantik lah. Berkenan, ambil 3 warna lah. Allah, bakhil bagus. Berkenan, ambil 3 warna. Tak payah, 1 sudah, sayang duit. 1 pun, ini pun mahal sangat. Beli yang lebih kurang tapi murah sikit. Bakhil perempuan bagus. Dia jadi ekonomi dia terpelihara. Ini 3 sifat. Ini 3 sifat bagus bagi wanita, tak bagus bagi laki-laki. Apa tadi kita bilang yang pertama? Berani, sombong, bakhil. Begitu ya. Ini sifat. Untuk wanita tak bagus. Setengah-setengah ada bagus bagi laki-laki, setengah-setengah tak bagus bagi wanita. Baik ya. Jadi di antara yang ditakutkan ini perempuan. Dia akan terpengaruh. Dia tengok jiran dia gitu, tengok dia kakak dia gitu, sepupu dia gitu. Semua dia tuntut laki dia, bang, awak kena fikir bang. Bang, awak kena fikir bang. Kalau gitu kita tak dapat campur saudara mara bang. Bang, awak kena fikir bang. Dia tak tahan. Dia tak endure the pain. Dia tak sanggup semua itu ya. Semua dia nak lekas lepas sahaja begitu ya. Jangan begitu kaum ibu. Tak kuatkan takwa. Alhamdulillah awak orang perempuan kalau dia dah baik betul tau. Siapa pujuk pun dia tak nak orang perempuan. Tapi kalau dia dah degil betul. Siapa pujuk pun dia tak peduli. Orang perempuan kalau dah betul sampai Rasulullah kalau contohkan perempuan. Iman, Nabi kalau bilang, gigitlah imanmu, dan peganglah imanmu sebagai pegangannya perempuan tua. Nabi sebut perempuan tua. Sebab perempuan tua ni tak mudah dipengaruh. Dia kalau dah bilang ya,
Kalau dia bilang tidak, tidak. Laki-laki boleh fleksibel juga. Perempuan tidak. Itu tengok yang ada perempuan, kebanyakan perempuan dah terpengaruh, tapi setengah-setengah perempuan tua kalau dia bilang ya, ya, dia bilang tidak, tidak. Ikut, kalau bukan kita bilang macam mana semua perempuan jahat ya. Ada perempuan yang okey, okey. Ikut pegangan perempuan yang begitu. Dia bilang tidak, tidak. Suami yang pujuk pun dia tak nak juga. Tapi kena pegangan yang betul lah. Jadi tak mudah terpengaruh. Baik, masyarakat kita hari ini sudah banyak kehilangan nilai-nilai murni. Nilai-nilai murni, muliakan orang tua sudah tak lagi. Umpamakan orang nak ibadat sudah tidak lagi. Umpamakan apa Allah sekarang, umpamakan yang selain daripada Allah nombor satu. Semua tu nilai-nilai murni. Nilai murni. Kau tua, kau tak tua. Kau tak ikut persyaratan kami, out you go. Allah, dah tak ada belas ihsan lagi, nilai-nilai murninya lagi ya. Peri kemanusiaannya tak ada, bukan kemanusiaan lah, peri keihsanannya pun dah tak ada. Peri keinsafannya pun dah tak ada lagi ya. Sampai peri kemanusiaan pun dah tak ada. Baik. Kekasih kita Nabi Muhammad